はしません。 Round 1 Fight! Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. You lose. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. Fight.
KO. Round 3. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You lose. Camera's ready, folks. Round 1. Fight. Round 2. Fight.
燃え尽きなさい。 KO Round 3 Fight. Round 4. Fight. You win. Cap. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Great. Final round. Fight. Round 1. Fight. Duh.
Great. Round two. Fight. いきます。燃え尽きなさい。 Great. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Go! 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 Final round. Fight. You lose. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3.
Fight. You win. ビクッチません. Round 1. Fight. Go! Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Perfect. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Go.
KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. You win. リンしません. Round 1. Fight. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. You lose. Round 1. Fight. Round 2. Fight.
3. Fight. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. Round 2. Fight. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. Go!
Round 1. Fight. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. Round 4. Fight. Final round. Fight.